Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Pada satu ketika sedang mengikuti satu jenazah. Sampai ke tanah perkuburan, beliau terpisah dari pak arah yang Lalu duduk di satu tempat sambil memikirkan sesuatu. Salah seorang bertanya, ya Amir ini, apakah yang menyebabkan tuan duduk di sini? Sedangkan tuan Wali bagi jenazah itu. Beliau menjawab, Ya, kubur ini bersuara ke arah saya. Wahai Umar Ibn Abdul, Abdul Aziz, tidakkah engkau bertanya kepada aku Apakah yang aku akan buat terhadap mereka yang datang kepadaku setelah mati? Saya berkata kepadanya, Tolonglah beritahu. Dia beritahu, Aku koyakkan kain kafan mereka. Aku hancurkan tubuh mereka sehingga menjadi keping-kepingan. Aku hisap darah mereka sampai habis. Aku memakan daging mereka. Maukah kau aku beritahu juga? Apakah aku akan berbuat dengan persendian-persendian tubuh mereka? Aku memisahkan tangan mereka dari bahu, tangan dari lengan, punggung dari tubuh, paha dari punggung, lutut dari paha, betis dari lutut dan kaki dari betis. Selepas itu, hadir Umar Ibn Abdul Aziz rahmatullahi alaih mula menangis lalu berkata, Kehidupan dunia terlalu singkat. Penipuan dunia terlalu banyak. Yang hebat di dunia, hina di akhirat. Yang kaya di dunia, fakir di akhirat. Muda di dunia, cepat menjadi tua. Yang hidup di dunia, tidak lama lagi akan mati. Jangan biarkan dunia menipu dengan menarik perhatian kamu. Padahal kamu selalu melihat betapa cepat dunia berpaling dari pencintanya yang bodoh sahaja, mudah terperangkap dan terpedaya oleh dunia. Di manakah pecinta-pecintanya yang telah memakmurkan bandar-bandar yang besar, yang telah mengalirkan tali-tali air yang panjang, yang memiliki kebun-kebun yang luar mereka telah hidup di dunia selama masa yang terlalu sedikit lalu pergi dari sini dengan meninggalkan segala galanya yang mereka telah miliki semasa hidup di dunia mereka telah menikmati kesihatan yang sempurna serta kekuatan jasmani yang telah memperdayakan mereka sehingga mereka boleh hidup mengikut hawa nafsu serta melakukan dosa Demi Allah, mereka telah dicemburi di dunia kerana memiliki harta yang banyak. Mereka menghadapi bermacam-macam halangan untuk mencari harta. Namun demikian, mereka berjaya mengumpulkan harta yang banyak. Orang-orang lain merasai hasad dan dengki terhadap mereka. Tetapi mereka tidak menghiraukannya. Dan tanpa bimbang terus mengumpulkan harta. Sambil menahan segala jenis kesusahan kepayahan dengan rela Tetapi lihatlah hari ini bagaimana keadaan tubuh mereka diseksa oleh bumi dan bagaimana keadaan persendian-persendian tubuh mereka dan tulang-tulang mereka dimakan oleh ulat-ulat. Semasa di dunia mereka berehat di atas kusyen-kusyen yang lembut lagi tebal dan dikelilingi oleh kadang-kadang yang ramai serta sahabat-sahabat kawan-kawan saudara mara jiran jiran sentiasa mengikut kehendak mereka. Tetapi apakah yang sedang berlaku? Tanyalah mereka dengan suara yang kuat. Bagaimanakah keadaan kamu sekalian buat masa ini di sana? Orang miskin, orang kaya, semuanya terbaring dalam padang yang sama. Tanya, tanyalah kepada orang-orang kaya ini. Apakah harta mereka sedang memberi manfaat kepada mereka? Tanyalah pakir miskin di sana. Apakah kemudaratan kamu yang kamu alami dari kesinginan kamu di dunia, tanyalah keadaan lidah mereka yang telah diguna untuk berpidato dengan begitu hebat. Tanyalah keadaan mata mereka yang telah memandang ke segala alam. Tanyalah keadaan kulit mereka yang begitu lembut dulu. Wajah-wajah mereka yang cantik. Adakah ulat-ulat di kubur membuat apa-apa? Ya, warna mereka sudah menjadi hitam. Daging mereka sudah dimakan habis. Wajah mereka menjadi bodoh serta ditutup dengan tanah. Anggota-anggota tubuh mereka terpisah dari satu dari yang lain. Sendi tubuh pun sudah terputus. Ah, di manakah kadang mereka yang setiap semua saya hadir tuan Di manakah semak-semak dan bilik-bilik yang mereka telah gunakan untuk berehat? Di manakah kardana-kardana mereka dan harta yang telah mereka simpan dengan amat tinggi? Kadang-kadang itu belum memberi apa-apa bekalan makanan dalam kuburnya. Semasa dikebumikan Dalam kubur tidak dihamparkan alat tidur. Tidak disediakan bantal dibaringkan atas tanah sahaja. Tidak juga ditanamkan pokok atau disediakan kebun bunga-bunga atau buah-buahan. Alangkah sebenarnya dia disediakan keseorangan dalam gelap kulit. Sini siang dan malam menjadi serupa baginya. Dia tidak dapat berjumpa dengan kawan-kawan tidak dapat menjumpai sesiapa pun. Alangkah berapa ramai orang dalam kubur. Masih hidup di dunia mempunyai tubuh yang lembut lagi cantik. Laki-laki yang yang kacak. Perempuan yang berita. Tetapi kini tubuh mereka hancur. Anggota-anggota badan sudah terpisah satu dari yang lain. Masa yang cantik dulu kini terkeluar dari tempat dia terletak mungkin di atas pipi. Bau sudah pun menjadi asing dari tubuh mulut penuh dengan air yang busuk serta nanah, binatang-binatang melata sedang bergerak di seluruh tubuhnya. Mereka ditinggalkan dalam keadaan begini, sedangkan pasangan mereka sudah berkahwin dengan orang lain, berada dalam keadaan keseronokan. Anak-anak mereka sudah mengambil alih sebagai tuan rumah, waris-waris sudah membahagikan hartanya. Tetapi di kalangan mereka ini, ada yang bernasib baik Sehingga di dalam kubur sekarang dalam keadaan keseronokan. Dengan wajah yang segar dan cantik sedang berehat, sedang berehat dalam kubur. Tetapi mereka itu adalah orang-orang yang, yang, yang tidak pernah lupa rumah yang asli. Mereka itu adalah orang-orang yang tidak pernah lupa rumah yang asli. Semasa berada di rumah sementara di dunia. Mereka telah mengutamakan cita-cita akhirat daripada cita-cita dunia mereka telah mengumpulkan bekalan untuk diri sendiri dan sebelum tiba ke sana mereka telah menghantar bekalan itu terlebih dahulu. Wahai orang yang esok pasti akan masuk kubur, apakah perkara yang menjadikan kamu seperangkap dalam urusan dunia ini? Adakah kamu mengharapkan dunia yang penipu itu akan sentiasa akan sentiasa bersama kamu, menghaligai kamu yang luas lagi tinggi, buah-buahan yang sedang masak di kubur kamu? Adakah kejur kamu yang lembut itu Pakaian-pakaian kamu untuk musim sejuk dan panas, pendek kata segalanya yang kamu miliki serta minati akan ditinggalkan. Apabila malaikat yang maut akan tiba dan menguasai kamu, tiada yang dapat menghalangi. Kamu akan menjadi berpuluh-puluh, bertambah-tambah dahaganya. Kesakitan mati akan menjadikan kamu pening dan tidak berupaya. Alangkah kesannya, wahai orang yang hari ini menutup mata saudaramu yang sedang mati menutupkan mata anakmu dan bapamu. Wahai yang sedang memberi mandi kepada salah seorang dari saudara maramu. Sedang memberi kain kapan kepada seseorang. Sedang pergi ke tanah perkuburan menuruti jenazah sesiapa. Dan sedang meletakkan tubuh orang lain di dalam lubang kubur. Ingatlah bahawa segala galanya itu akan melaku pada dirimu sendiri. Dan pada bila-bila masa sahaja. Umar Ibn telah berucap lagi kata-kata demikian selama beberapa ketika. Kemudian beliau membaca dua syair yang terjemahan berikut. Terima